dia punya jentikan tu hidung aku dah tercabut. Hashtag Gasa. Pada kali ini kita akan main game iaitu sambung kata. Jentik hidung eh. Okay, topik percutian di Indonesia. Hashtag Gasa. Hari ini saya akan pergi ke Indonesia untuk berjalan-jalan bersama kawan-kawan dan juga teman-teman. Tetapi ada yang tak sudi mandi sebab mereka suka main. Lambat. Dua tak kena dua jentik. Eh, satu je. Mana boleh dua kan orang dua. Oh, dua lah. Danu kanan kau. Mana gitu? Tak ada kau sangat lah. Kau, dia punya jentikan tu hidung aku dah tercabut. To next topic, bus stop. Aku tunggu aku punya tu. Gasa! Aku pergi naik bus ke taman. Ini baju tahu ni. Ini huruf M. Licin sih. Muka licin sih jinti. Iya, kita nak kena. Aku main geram. Aku hidup nak tercabut tadi. Gasa. Music. Piano. Aku. Itu kadang ada problem sebab aku sering thinking. Thinking. Ini begini. Thinking. Boleh. Apa? Sering thinking. Okay. Sering thinking. Dia thinking. Dia tak nak kena tau. Boleh. Ya, bos. Bapa anda kata thinking. Okay, thinking. Okay, jadi kita start balik. Kata thinking. Kita pun thinking juga. Boleh apa? Sering berfikir, thinking. Come on guys, support me please. Korang rasa sering thinking tu is a good word. Comment lah. Okay, fair play, kita start balik. Dondang. Sayang. Itu. Indah. Tapi. Kerana. Tapi kerana. Tapi kerana lah. Tapi kerana. Tapi kerana. Tapi kerana betul lah. Tapi macam. Ibu saya pergi ke kedai tapi kerana kedai itu tutup. Okay, what? Betul tak? Kau tersenyap. Habis kerana. Okey lah. Kita pun Melayu pun kadang-kadang tapi kerana. Habis tadi tinggi kau tak cakap. Tapi kerana tapi sebab boleh. Alamak. Tapi kerana boleh. Aku ada support. Okey. Kena restart balik. Pasar malam. Panas. Sekali. Aku. Di. Pasar. Sebab. Dia. Kerana. Mana boleh dia kerana? Dia kerana mana boleh? Ya Allah. Apa sih? Aduh. Aku tadi. Hidung dah gini-gini sih. Okey, kita tukar. Sakit oh hidung. Oh, bila part ni nak tukar game? Tak. Tukar forfeit lah. Okey, tukar forfeit. Kena 10 orang tak ada hidung sih nanti. Gasa. Boleh cause any problem nurse? Tahu anda kita ada paramedic semua dah standby kat sini. Terima kasih kerana menyokong lagu-lagu kita. Caca hari raya. Warna-warni hari raya. Warna hari raya. Kali semua lebaran. Sering-sering buat video macam gini. Kalau korang semua sokong. Jangan lupa subscribe, share, like, comment.